pemain industri pelancongan Langkawi kembali menarik nafas lega selepas pelancong mula membanjiri pulau ini sempena cuti persekolahan penggal kedua yang bermula minggu depan. Tinjauan di beberapa lokasi tumpuan pelancong mendapati kehadiran pelancong semakin meningkat dan ramai penyedia perkhidmatan pelancongan tidak menang tangan menerima tempahan yang banyak. Pengarah eksekutif Royal Langkawi Yacht Club, Azlan Abdullah berkata, kira-kira 300 hingga 400 pengunjung akan melalui Marina di Fisherman's Wharf di Jalan Datuk Syed Omar bagi menaiki kapal persiaran untuk melihat matahari terbenam. Sementara itu, Timbalan Pengerusi Persatuan Hotel Malaysia MAH, Kedah Perlis, Effendi Ramli berkata tempahan bilik-bilik hotel di Tanah Peranginan ini dijangka meningkat 100% pada minggu kedua cuti persekolahan nanti. Effendi berkata hotel-hotel mewah itu menerima tetamu yang kembali semula ke Langkawi sepanjang musim cuti Krismas dan cuti Tahun Baru.